Yang pertama, menghadap kiblat. Yang kedua, berdiri betul bagi yang mampu. Yang ketiga, niat sholat fardu atau sholat sunnah, dan niatnya an-niyatu fil qalbi, niat itu di dalam hati. Silakan niat masing-masing. Yang keempat, takbiratul ikrar. Allahu akbar. Doa iftitah. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-dams. Allahumma ighfir khataaya bil ma'i was-salti wal barad. Surah Al-Fatihah. Membaca salam.
Assalamualaikum.